InsyaAllah kalau tuan-tuan simpan dalam bank Islam, duit tuan-tuan tidak akan digunakan untuk apa ni, membiayai syarikat-syarikat untuk terlibat dalam bidang-bidang yang saya sebutkan tadi. Jadi kalau kita dalam bank, kita simpan dalam bank konvensional, kita tak ada kawalan, tak ada jaminan yang duit kita tu akan digunakan oleh syarikat-syarikat besar dipinjam untuk apa yang saya sebutkan tadi lah, judi ke...